Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat cendol Indonesian. Yes, this cendol Indonesian style cendol tau. Sebelum ini pun Lina pernah buat cendol. Yang tu cendol Malaysia, yang ni cendol Indonesia. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey kawan-kawan, untuk sugar syrup ni Lina nak masukkan 300 gram gula merah. Okey, gula merah yang lembut. Okey, and then masuk juga gula Melaka ni ya, 2 ketul macam ni. And then yang syrup ni Lina nak masak dia dengan 1,5 cawan air. Okey. And then daun pandan tu nak masukkan dalam sugar syrup dia. Then di sini Lina ambil cendol 2 paket. Okey. Untuk cendol Indonesian dia punya speciality ialah buah nangka. Okey, buah nangka ni dihiris halus macam ni. Okey. And then kita nak masukkan susu sejat. Okey. And then santan kelapa, lebih kurang santan RM5. Okey, santan tu kena mix dengan susu cair. Okey, sekarang first kita buat kita punya sirap gula merah dulu, gula Melaka. Masukkan air, daun pandan, gula merah. Yang ni untuk dapatkan color tau. Dia punya color dark. Okey, dan masukkan gula Melaka. Memang cendol tu kan sedap bila kita minum musim panas sekarang. So buatlah kat rumah. Okey, sementara kita tunggu gula ni larut, kita boleh cuci dulu cendol ni ya. Kalau anda rajin, jual boleh buat cendol ni kat rumah tau. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak tapiskan dulu santannya. Santan yang ni santan fresh tau. Beli santan tu lebih kurang RM5. Nanti santan ni kita nak campur dia dengan air dan juga susu cair. Okey, sekarang kita masukkan susu cair. Susu cair ni setengah tin ya. And then dalam santan ni kita masukkan air lebih kurang 2 cawan.
dah 3 cawan dah. Okay, then kita masukkan sedikit garam. Kita kacaukan. So kita tapiskan gula, sirap gula Melaka ni ya. Okey kawan-kawan, dan dari tadi kita dah tapiskan sugar syrup ni kan, gula Melaka ni. Sekarang kita masuk balik dalam kuali. Dalam sirap ni kita masukkan buah nangka. Dan kita masak sampai buah tu jadi lembut. Okey kawan-kawan, tengok sini. Once dia dah start boiling, kita boleh tutupkan api ya. Okay, sekarang kita tengok macam mana kita nak buat plating. First kita masukkan ais. Oh, cendol. Okay, dengar. Okay, first kita masukkan cendol ya. Dan kita masukkan ais. Okay, dan kita masukkan santan. Okay, dan kita masukkan sirap gula Melaka ya. Sedap. Wow. Memang so refreshing. Seronok minum musim panas macam ni. Dan nangka is very delicious. Jadi Lina harap kawan-kawan akan cubakan resep ini kat rumah. Jangan tak cuba yang ini Indonesian special cendol. Okey? Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.